darah yang kita kutip tu sebenarnya tidak sepatutnya ada virus tersebut. Sebab sebelum kita menderma, mereka telah menjalani saringan yang ketat. Jadi bukan COVID-19 je, sebarang penyakit-penyakit yang berjangkit yang lain, HIV ke ataupun syphilis ke apa, telah kita saring awal. Jadi kalau kita dah tanya mereka dengan sejarah-sejarah tertentu, kalau kita syak mereka ni kok-koklah COVID dan sebagainya, memang kita akan halang mereka daripada mendermakan darah. Beliau ditemui selepas merasmikan program derma darah sempena sambutan Hari Pembantu Perubatan 2020 peringkat negeri Terengganu di Hospital Sultanah Nur Zahira Kuala Terengganu siang tadi. Jelas Dr. Nur Azimi lagi, pihaknya sedia menghantar pasukan petugas perubatan ke negeri terjejas wabak COVID-19 bagi memberi bantuan yang bersesuaian. Setakat ini, sebanyak 117 kes COVID-19 dilaporkan di negara ini, namun tiada kes positif dilaporkan di negeri itu.